Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Okey lagi. Ya? Hari ini saya nak bercerita 2-3 perkara. Mohon maaf kalau saya saya tak sehebat untuk buat lawak dan saya tak sehebat untuk bercakap politik. Tetapi saya ingin anda semua berikan tepukan yang amat gemuruh kepada semua yang telah berlaku. Terima kasih kepada YB Keterin, terima kasih kepada Cikubat, terima kasih kepada Cikubat, terima kasih kepada Mahfami daripada Perkasa. Saya nak bercakap dua benda. Pada satu masa dahulu, September 1998, 26 tahun yang lepas, ada seorang individu yang telah menyatakan semalam dalam perayaan di Asiata, 20,000 katanya hadir di Kuala Lumpur, bahawa beliau telah dikenakan hukuman dengan yang amat keji dan jijik sekali. Tuan-tuan dan puan-puan, ada masa kita boleh bercakap politik, tetapi ada ketika dan masanya kita kena bercerita tentang fakta. Ada masanya kita boleh seloka politik, tetapi ada masanya undang-undang itu tidak boleh lari daripada lipatan sejarah. Tuan-tuan dan puan-puan tahu tak? Kalaulah betul sekiranya apa yang dikatakan sebagai pertuduhan dan makian yang jejik dan fitnah tersebut, adakah tuan-tuan dan puan-puan percaya 8 hakim telah buat kesilapan? Adakah tuan-tuan percaya pasukan pendakwaan telah pun buat kesilapan? Adakah tuan-tuan percaya bahawa bukan satu sahaja mangsa tapi dua kes ni untuk kesalahan yang sama? Tuan-tuan dan puan-puan, para rakan-rakan media yang hadir, terima kasih kerana cover, tapi cover perkara ini dengan betul dan tepat kepada abang-abang polis di belakang, dan juga paling penting sekali sebelah kiri kita di luar ada restoran Sup. Saya rasa mereka pun dengar. 1999, Datuk Sri Anwar Ibrahim telah pun dijatuhkan hukuman. Bukan, saya tak cerita pasal liwat lagi dah. Kita bercerita tentang salah guna kuasa. Salah guna kuasa dan juga rasuah. Perkara itu berlaku. Ada tak dia menang rayuan? Dia tak menang rayuan. Dia duduk dalam selama 6 tahun. Perkara tersebut merupakan fakta. Perkara tersebut merupakan undang-undang. Jadi buatlah berapa banyak perayaan 26 tahun, 27 tahun, 28 tahun reformasi, suara rakyat, suara keramat tersebut, tetapi suara mahkamah jauh lebih tinggi dan jauh lebih kukuh daripada suara rakyat. Pertahankan sistem kehakiman kita. Saya nak minta kepada MP-MP kita di parlimen, nyatakan perkara ini dengan jelas. Rakyat di Malaysia ni, dia terlalu suka dipesongkan dengan cerita-cerita di awang-awangan, tetapi tidak boleh ganti apa yang berlaku dalam proses mahkamah. Tahu tak tuan-tuan dan puan-puan, dalam kes liwat kedua tersebut, apabila dipanggil bela diri, adakah Datuk Sri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah dan memberi keterangan daripada kandang saksi untuk disoal balas oleh pihak pendakwaan? Ada ke cikgu? Tidak. Dia baca kenyataan daripada kandang tertuduh, di mana dia tidak boleh tanya soalan atau diperiksa balas oleh pihak pendakwaan. Begitulah dongeng rakyat yang dikata-katakan selama ini, bahawa sistem itu digunakan, sistem itu ditanam sebegini rupa sehingga diinjak-injak, dan kemudian dikatakan dia merupakan bekas banduan yang terhormat. Adakah kita hendak membiarkan sistem kehakiman, sistem undang-undang negara kita diperlakukan sebegitu rupa? Antara hakim yang telah membuat keputusan mendapati bahawa Anwar Ibrahim merupakan seorang yang telah dikenakan dan harus dikenakan sabitan dan hukuman, mendiang Augustin Paul. Tanyalah mana-mana peguam. Di pejabat diorang mesti akan ada buku rujukan, evidence, practice and procedure. Setiap section di dalam Akta Keterangan 1950 tersebut diulas oleh Augustin Paul. Buku beliau menjadi rujukan peguam-peguam. Adakah ini semua tuan-tuan dan puan-puan tahu? Adakah mereka-mereka yang lahir selepas 1998 tahu perkara ini? Adakah mereka
mereka yang hadir di Aziata Arena tahu tentang perkara ini. Dan yang paling lawak sekali, di sela-sela keseronokan berada di Aziata Arena semalam, dimainkan video bahawa ada pengkhianatan terhadap Anwar Ibrahim menyebabkan beliau tidak boleh jadi Perdana Menteri jauh lebih awal daripada situ. Sedangkan yang menjadi pengkhianat tersebut tidak lain tidak bukan adalah Zahid Hamid. Tidak lain tidak bukan timbalan kepada beliau. Tidak lain tidak bukan yang telah menghantar 4 kali surat representasi kepada Jabatan Peguam Negara selepas beliau diangkat sebagai timbalan Perdana Menteri oleh Anwar Ibrahim. Bagaimana kita diperbodohkan? Bagaimana kita masih lagi boleh diperbodohkan? Saya ulang lagi sekali, suara bass. Bagaimana kita lagi sekali boleh diperbodohkan? RM20,000 hadir ke Aziata Arena secara langsung di televisyen. Hari ini penuh TikTok. Kita boleh terima? Kita masih boleh terima? Tak boleh. Sebab tu saya katakan, tuan-tuan dan puan-puan, negara yang tidak ada asas berpegang kepada rule of law, berpegang kepada undang-undang, adalah negara yang tidak akan maju. Membawa saya kepada poin saya yang kedua, kepada masyarakat Tionghoa, kepada pengundi-pengundi berbangsa India, berbangsa Cina, beragama lain. Pada tahun 1957, tertubuhnya Malaya merdeka. Pada tahun 1963, Malaya itu kemudiannya menjadi Malaysia. Pada detik 31 Ogos 1957, 12.01 pagi, 7 jam sebelum Tuanku Abdul Rahman mengangkat takbir 7 kali merdeka, merdeka, merdeka di stadium merdeka tersebut, automatik kewarganegaraan kepada mereka yang tidak dilahirkan pada waktu itu di Malaya, yang datang daripada China, yang datang daripada India, yang datang daripada kawasan-kawasan luar daripada Malaya. Kontrak sosial yang diikat adalah mereka akan menerima keistimewaan orang Melayu dan keistimewaan orang Sabah Sarawak dan keistimewaan orang Asal. Bila kita bercakap tentang orang Melayu, kita jangan lupa bercakap tentang orang Asal. Bila kita bercakap tentang orang Melayu dan keistimewaan orang Melayu dari segi undang-undang, jangan sesekali kita lupa tentang orang Sabah dan Sarawak. Kita semua sama dari segi perlembagaan. Kedua, perkara yang kita tidak boleh nafikan lagi adalah bahawa agama Islam merupakan agama persekutuan ini. Tetapi jauh lebih penting daripada itu, apabila kita baca perlembagaan, dan perlembagaan ini kita harus baca secara bersama. Kita tak boleh cherry picking. Kita tidak boleh ambil satu klausa dan kemudian asingkan daripada klausa lain. Kita kena bacakan sekali gabungannya. Ada satu perkara yang membezakan agama Islam itu, iaitu agama Islam seperti mana nyatakan rakan-rakan saya tadi, dia mempunyai ketertinggiannya di dalam perlembagaan. Di manakah letaknya ketertinggian tersebut, tuan-tuan dan puan-puan? Adalah perkara 11 dalam kurungan 4, di mana agama-agama lain tidak boleh dikembangkan kepercayaan dan doktrinnya kepada agama Islam, kepada penganut orang Islam. Sebab itu kita special Islam tersebut. Dan sebab itu di Malaysia ini, acuannya tidak ada di negara lain. Dan sebab itu, kesamarataan itu dipohon oleh mereka-mereka yang sekarang ini tidak puas hati
dengan apa yang ada pada kita selama ini. Tuan-tuan dan puan-puan, mesti kita rasa pelik. Kenapa selama ini perkara-perkara seperti hari ini tidak pernah berlaku? Tuan-tuan dan puan-puan, di hadapan saya jauh lebih berusia, jauh lebih berpengalaman dan jauh lebih bijak daripada saya. Anda semua pernah mengharungi pelbagai cabaran hidup Malaysia daripada era pemodenan, membawa kepada isu krisis ekonomi dulu, membawa kepada isu-isu lain. Anda lebih tahu daripada saya. Kenapa isu-isu hari ini tidak pernah berlaku sebelum daripada ini, tuan-tuan dan puan-puan? Sebab orang Melayu itu kuat. Sebab orang Melayu itu kuat dari segi pegangan politiknya. Sebab orang Melayu itu kuat dari segi kuasa politiknya. Masalahnya bila Melayu mula berpecah. Dan Melayu tidak akan menang dan Melayu tidak akan berkuasa kalau kita tidak ketepikan perbezaan-perbezaan kita yang kecil ini. Kerana kita mempunyai matlamat di hadapan yang jauh lebih besar. Bibit-bibit kehancuran Islam dan Melayu di Malaysia telah pun bermula. Sama ada kita sedar ataupun tidak, ianya sedang dirancangkan dan ianya sedang giat dijalankan di hadapan mata kita sendiri. Dan masalahnya adalah kita terlalu taksub kepada pemimpin. Minta maaf cakap, kita tidak lihat kepada kekuatan diri kita dan kita tidak lihat kepada kekuatan agama kita, kita tidak lihat kepada kekuatan bangsa kita. Kita kena ketepikan segala perkara ini. Sebab itu saya nak bagi tahu kepada rakan-rakan saya yang sedang mendengar, saya ramai sebenarnya rakan-rakan saya yang sekarang menjadi menteri, timbalan menteri, sama ada dalam UMNO maupun dalam PKR, tolong dengar perkara ini. Ketepikan politik kepartian, selamatkan Melayu dan Islam. Hari ini ianya harus bermula. Tuan-tuan dan puan-puan, hak kesamarataan perkara 8 Perlembagaan Persekutuan selalu dicanang-canangkan bahawa kita merupakan sebuah negara demokrasi berparlimen. Kita mempunyai parlimen yang boleh buat undang-undang. Maka oleh itu memang semua orang rasa sama rata, mempunyai hak yang sama dari segi undang-undang. Perkara itu tidak betul. Perkara 8 tidak harus dikatakan sebagai hak sama rata. Perkara 8 hak sama rata itu tidak ada diskriminasi, tidak ada intimidasi, tidak ada perbezaan dan sebagainya, hanya apabila ianya berkaitan dengan undang-undang. Saya bagi contoh yang mudah. Katakanlah seorang lelaki Melayu ditahan oleh pihak polis. Dan pada hari yang sama keesokannya, seorang lelaki berbangsa India ditahan oleh pihak polis untuk kesalahan yang sama. Apabila dihadapkan ke mahkamah untuk pertuduhan yang sama, tidak boleh dijatuhkan hukuman berbeza hanya kerana dia Melayu, atau tidak boleh dikenakan hukuman yang lebih tinggi hanya kerana dia berbangsa India. Itu perbezaannya. Tetapi perkara 8 dalam kurungan 2 mengenai hak sama rata tersebut menyatakan tertakluk kepada syarat-syarat lain di dalam perlembagaan, maka tidak boleh ada sebenarnya hak sama rata secara atas pagar untuk semua orang. Sebab itu kita ada Islam yang tinggi, kita ada Melayu yang istimewa, sebab itu kita ada angkatan tenteranya yang Melayu. Ini semua dalam perlembagaan. Balik kepada hujah saya tadi, kalau kita tidak faham undang-undang, kita akan dipesongkan. Sebab itu amat penting untuk kita sama-sama memahami tentang undang-undang. Perkara 153, perkara 11, perkara 8. Dan perkara ini makin hari makin menjadi. Dan kita tidak boleh harapkan, with the greatest respect, kita tidak boleh hanya harapkan kepada MP-MP kita di parlimen. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sendiri kena memahami konsep tersebut. Bagi tahu kat jiran kita, bagi tahu kat kawan kita, bagi tahu ke anak kita, bagi tahu kat tempat-tempat kerja kita.
Kenali hak anda, barulah perkara itu boleh menjadi penyelesaian. Poin saya yang terakhir, saya tahu esok semua nak kerja. Poin saya yang terakhir, MOU. Pertama sekali yang kita ucapkan tahniah kepada Perikatan Nasional kerana menolak MOU tersebut. Tepukkan. Kedua yang paling penting adalah tidak ada mana-mana undang-undang yang menyatakan sekiranya sokong Perdana Menteri baru dapat peruntukan. Tidak ada mana-mana undang-undang yang menyatakan sekiranya berdiri di parlimen dan tepuk untuk Perdana Menteri baru dapat peruntukan. Peruntukan itu hak rakyat. Peruntukan itu hak. Peruntukan bukan hak Perdana Menteri. Peruntukan bukan hak parti politik. Semua rakyat berhak kepada peruntukan tersebut. Kalau sekiranya nyatakan perlu sokong Perdana Menteri baru dapat peruntukan, dan oleh kerana itu mesti mendukung Perdana Menteri di situ sehingga habis kekal penggal, ianya menyalahi perlembagaan. Perkara 43 dalam kurungan 4 yang menyatakan apabila seorang Perdana Menteri telah hilang support majoriti tersebut, dia harus letakkan jawatannya tersebut. Pernah berlaku tak? Pernah. Siapa? Tun Dr. Mahathir. Bila? 2020. So jangan mudah dihanyutkan dengan kononnya kalau sokong kerajaan baru akan dapat peruntukan. Dan perkara ini mesti selalu diceritakan di kalangan kita dan mesti selalu didebatkan, dibahaskan, ditanyakan di dalam Dewan Rakyat. Kerana Dewan Rakyat itu parlimen, dalam bahasa Perancis parlimen bermaksud dewan untuk bercakap. 3R dalam MOU tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan tahu tak? Tidak ada sebarang akta 3R. Kerajaan gagal jelaskan apa itu 3R. Minta maaf abang polis. Ketua Polis Negara pun with the greatest respect gagal jelaskan apa itu 3R. Race, royalty, religion. Langsung tak boleh sebut. Habis kenapa itu tumbuh parti politik Melayu? Perkara 153, hak istimewa orang Melayu, menyebabkan orang Melayu mempunyai keistimewaan-keistimewaan tersendiri berbanding bangsa-bangsa lain. Takkan itu pun tak ada cakap? 3R. Agama Islam merupakan agama persekutuan. Perkara 11 dalam kurungan 4 Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa agama-agama lain tidak boleh mengembangkan doktrin dan kepercayaan mereka kepada orang Islam, menyebabkan Islam berada dalam puncak tertinggi sebagai agama persekutuan negara berbanding dengan agama-agama lain di Malaysia. 3R, religion, yang itu pun tak boleh sebut. Dulia Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong tidak boleh membabitkan diri beliau secara terus menerus dalam menjalankan perniagaan. Yang itu pun tak boleh. Kalau yang itu tak boleh, kita bakarlah perlembagaan. Saya tak bermaksud untuk menghasut. Saya ingin menghasut anda untuk berfikir. Kenapa saya menghasut anda untuk berfikir? Kerana kita gagal berfikir selama ini. Dan bila kita gagal berfikir selama ini, dan bila kita gagal untuk berfikir tentang undang-undang, inilah yang akan jadi kepada kita. Dipergunakan, ditonggak oleh mereka yang berkuasa. Maka akhirnya kita sampai dalam satu persimpangan. Dan persimpangan itu adalah sekarang, di mana kalau kita tidak lakukan sesuatu mulai hari ini, maka kita akan hanyut dan ketinggalan. Tuan-tuan dan puan-puan, perkara ini perkara bukan main-main. Perkara ini perkara bukan olok-olok. Tuan-tuan dan puan-puan tahu,
bagaimana bersedianya mereka-mereka yang bukan Islam, bukan Melayu ini untuk memastikan negara ini menjadi milik mereka. Sedangkan anak-anak kita jauh ketinggalan dari segi ekonomi, dari segi pelajaran, dari segi pembangunan. Lihatlah, saya duduk di Shah Alam, kawasan yang dikatakan sebagai kononnya masih Melayu lagi. Tapi Shah Alam terpecah kepada dua dun. Di salah satu dun tersebut, 88% pengundinya adalah Cina. Ini akan berlaku dan bakal berlaku. So kita kena buat sesuatu sekarang. Bagaimana? Boleh mulakan di Dun Makota. Bagaimana? Hantar mesej isyarat, signal yang paling jelas sekali bahawa masyarakat di Dun Makota sedang memerhati kerajaan, dan ianya mesti dilakukan dengan menghantar mesej bahawa Perikatan Nasional mesti menang di Dun Makota. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesilapan itu saya sendiri. Yang baik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih pengerusi majlis.